Salam reformasi dan selamat petang. Terima kasih Datuk Yang Dipertua untuk memberi ruang kepada anak muda kapal untuk membahas rancangan undang-undang penggalakan pelaburan pindaan 2014 yang telah disusulkan oleh Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri. Isu pertama saya ialah berkaitan dengan laporan Bloomberg yang menerangkan mengenai ekonomi Malaysia yang lebih rapuh berbanding dengan negara-negara jiran. Datuk Yang Dipertua, pada 5 Jun 2014, kolumnis Bloomberg William Pasek dalam artikelnya yang bertajuk "Adakah Malaysia negara yang mempunyai rangkaian terlemah di Asia?" dengan izin "Is Malaysia Asia's weakest link?" telah melemparkan satu persoalan sama ada ekonomi Malaysia bakal menjadi berita utama antarabangsa yang negatif ikuran berita kehilangan pesawat penerbangan Malaysia MH370 dan keputusan Mahkamah Rayuan yang menjatuhkan hukuman penjara terhadap ketua pembangkang yang berhormat Pematang Pau. Artikel beliau ialah susulan laporan pakar ekonomi UK Sarah Fowler dari Oxford Economics yang mana menyatakan bahawa ekonomi Malaysia lebih rapuh berbanding Indonesia, India, malahan Thailand yang baru-baru ini berlaku rampasan kuasa. Sarah Fowler telah menggunakan 17 penunjuk aras bagi menilai kerapuhan pasaran baru terhadap kejutan ekonomi dan kewangan luar. Antara petunjuk arasnya termasuklah modal, kewangan luaran, keseimbangan akaun semasa dan bajet, pasaran kredit termasuk ekonomi. Penting sekali menurut beliau, Malaysia bakal menghadapi risiko kejatuhan ekonomi dan kehilangan pasaran dunia dalam sektor ekspor utama sekiranya gagal mengawal hutang awam dan luar negara. Kata beliau, biarpun pengurangan lebihan dalam ekonomi bukan isu utama kerana ia kekal mempunyai lebihan dalam beberapa tahun lagi di kalangan negara Asia Tenggara, kerisauannya adalah berhubungan akaun utama Malaysia akibat kenaikan hutang luar yang melonjak kepada 40% daripada keluaran dalam negara kasar KDNK dalam beberapa tahun kebelakangan ini. Sementara itu, hutang awam negara berbanding KDNK telah meningkat dan mencatat paras tinggi sepanjang masa iaitu lebih 50% sejak tahun 2010. Ikuran peningkatan defisit fizikal akibat pelancaran pakej stimulasi yang agresif untuk memperkasakan ekonomi negara ketika krisis kewangan dunia. Menyentuh mengenai hutang luar, Fowler melaporkan perata kemasukan modal bukan asing adalah 6.6% daripada KDNK setahun antara 2009 dan 2012, tertinggi di antara 13 pasaran sedang membangun yang diperhatikan oleh Oxford dan lebih tertinggi berbanding Indonesia kira-kira 2.2%. Beliau turut mencatatkan dalam laporannya bahawa peningkatan komponen hutang luar dalam tempoh jangka masa pendek adalah sangat berisiko kerana ia memerlukan pembayaran balik lebih awal. Pinjaman jangka pendek dalam KDNK mencapai 15.2% pada akhir tahun lalu, meningkat 10% pada tahun 2007. Berbanding dengan India dan Indonesia, pinjaman jangka masa pendek mereka tidak mencapai 5% daripada KDNK. Secara keseluruhannya, berita baik untuk Malaysia ialah hutang luar Malaysia masih rendah berbanding dengan ekspor, maka ia masih mampu menyediakan bayaran untuk membayar hutang. Namun begitu, terdapat masalah yang wujud secara sendiri. Permasalahannya ialah lebihan akaun semasa Malaysia semakin berkurang, iaitu menyusut dari 16% daripada KDNK pada tahun 2008 kepada 3.7% pada tahun lepas. Di samping itu, hutang isi rumah kini lebih daripada 80% daripada KDNK berbanding dengan kurang daripada 60% pada tahun 2008. Persoalan saya ialah bagaimana kementerian bercadang untuk mengatasi masalah yang lebih kritikal seperti yang pertama, lebihan akaun semasa yang semakin berkurang; dua, hutang isi rumah yang semakin meningkat; tiga, hutang awam negara berbanding KDNK yang catat paras tertinggi; empat, hutang luar negara yang tidak dikawal. Maka saya memohon penjelasan kementerian di samping menggalakkan pelaburan, bagaimana kementerian bercadang untuk mengatasi masalah-masalah ekonomi negara, sebab galakan pelaburan adalah isu ekonomi
yang perlu dikaitkan dengan isu-isu ekonomi yang saya sebutkan tadi. Datuk, yang kedua, isu kedua saya ialah mengenai penurunan nilai mata wang Malaysia yang menjejaskan pelaburan pada awal tahun 2014. Menurut laporan Wall Street Journal pada Januari 2014, pengurus dana antarabangsa mengelak daripada melabur di pasaran Malaysia berikutan kadar inflasi negara yang jatuh pada tahap terendah sejak 2010. Pasaran saham Malaysia dilaporkan lemah di mata dunia selepas ringgit jatuh 4.5% bulan Disember 2013 dengan hutang kerajaan mencecah kadar tertinggi sejak 2010 yang menyebabkan kadar mata wang Malaysia jatuh hingga tahap terendah pada ketika itu. Ketua Pasukan Pendapatan Tetap Asia di JP Morgan Asset Management Hong Kong, Stephen Chang, berkata syarikatnya mengambil langkah berhati-hati dengan pasaran Malaysia kerana kadar ringgit yang rendah. Menurut Chang, susulan kadar ringgit yang rendah, Malaysia akan memendekkan bond untuk mengelakkan daripada kenaikan kadar faedah lantas menurunkan nilai-nilai bond tersebut. Kenaikan kadar deposit untuk akaun peruntukan asing membuatkan pelabur Malaysia mencari jalan perlindungan daripada mata wang yang semakin rendah. Pengurusan pelaporan di Invesco Singapore, Jalil Rashid, juga menyatakan bahawa lawatannya ke Malaysia pada ketika itu mendapati pengeksportan daripada Malaysia memegang ketat kepada mata wang Amerika Syarikat dan enggan menukarkannya ke ringgit kerana kadar dolar Amerika Syarikat semakin tinggi. Menurut pakar kadar kewangan Asia di Deutsche Bank di Singapore, ia telah menjadi trend di kalangan rakyat Malaysia untuk menukar mata wang tinggi, mata wang ringgit daripada simpanan kepada mata wang asing kerana risau dengan nilai ringgit yang semakin susut. Ketika keadaan dalam situasi ini, saya mohon penjelasan daripada kementerian. Walaupun terdapat pelbagai galakan pelaburan, tetapi mata wang negara tidak stabil. Bagaimana mata wang yang sedang bernanah dan tidak berstabil ini akan memastikan galakan pelaburan walaupun wujudnya intensif-intensif yang seperti yang sedia ada. Datuk Yang di-Pertua, isu ketiga ialah mengenai imbangan pelaburan dengan kualiti kehidupan rakyat dan sektor usahawanan tempatan. Apakah rancangan dan komitmen kementerian untuk mengimbangkan pelaburan dengan kualiti rakyat? Jangan dalam khusyuk menggalakkan pelaburan, kita abaikan kualiti kehidupan rakyat. Bak kata pepatah Melayu baru, Datuk Yang di-Pertua, anak panda negara Cina diekonkan, tetapi anak Melayu India Cina ditirikan. Jangan abaikan kualiti kehidupan rakyat dan juga sektor usahawan tempatan. Maka perlu ada rancangan dan komitmen kerajaan terhadap rakyat untuk membela nasib rakyat kurang bernasib baik, termasuk orang kurang upaya, ibu atau bapa tunggal, anak yatim, warga mas tanpa landasan agama kaum maupun kepercayaan politik mereka. Imbangan juga perlu dilakukan untuk membangunkan sektor usahawan tempatan melalui latihan keusahawanan, promosi pasaran, pembangunan produk, pembiayaan kewangan dan pengurusan perniagaan. Maka saya mohon penerangan rancangan dan komitmen kementerian untuk mengimbangkan pelaburan, galakkan pelaburan dengan kualiti kehidupan rakyat dan sektor usahawan tempatan. Datuk Yang di-Pertua, saya juga ingin memohon penerangan daripada kementerian di mana walaupun terdapat pelbagai intensif istimewa dan potongan cukai bagi projek seperti projek pertanian, pengeluaran makanan dan lain-lain industri asas tani seperti yang diperuntukkan di bawah Akta Penggalakan Pelaburan 1986. Saya ingin membawa contoh seperti syarikat-syarikat yang mengusahakan atau melaburkan dalam projek pengeluaran makanan yang layak mendapat intensif khas seperti taraf perintis, allowance cukai pelaburan, intensif penyelidikan, intensif ekspor dan sebagainya. Walau bagaimanapun, walaupun terdapat intensif yang diberikan kepada sektor sebegini, atas kertas amat menarik, tetapi namun peratusan pelaburan yang diharapkan masih tidak memuaskan. Keadaan ini telah wujud sekian lama. Persoalannya ialah mengapa keadaan sebegini wujud sekian lama tanpa sebarang pemulihan? Apakah tindakan dan komitmen kementerian untuk memperbaiki keadaan ini? Datuk Yang Pertua. Ya, Mat.
Lagi dua saja, pendek, ringkas, percaya saya. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Perdana Menteri kita Datuk Seri Najib Tun Razak telah mengumumkan dana strategik pelaburan domestik RM1 bilion yang akan diuruskan oleh Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia MIDAH yang bagi meningkatkan penyertaan syarikat milik rakyat Malaysia dalam rantaian bekalan global bagi industri sasaran yang telah berkuat kuasa serta merta. Ini adalah laporan daripada Sina Aryan pada 3 Julai 2012. Persoalan saya adalah berapakah peratus dana ini telah digunakan untuk menggalakkan pelaburan, dan kedua adalah setakat mana sasaran dana ini dicapai dan adakah dana ini telah memberi galakan kepada pelaburan. Pada waktu yang sama, dalam majlis yang sama, Perdana Menteri juga telah menyatakan bahawa beliau berhasrat mencadangkan meliberalisasikan lagi sektor perkhidmatan dengan memperkenalkan kadar cukai khas bagi menggalakkan penyelia-penyelia perkhidmatan kecil di Malaysia untuk bergabung menjadi entiti yang lebih besar dan membina daya saing sesama mereka. Saya ingin menanyakan atau menuntut penerangan daripada kementerian setakat mana idea gabungan ini direalisasikan, dan saya mohon penerangan bagi perkembangan idea tersebut. Yeah. Datuk Yang Speaker, ini adalah isu tentang akta ini sendiri. Saya bila lihat di 2-3 muka surat pertama, kebanyakan section-section ini disifatkan telah mula berkuat kuasa lebih awal. Ini dalam bahasa undang-undang dikenali sebagai retrospective effect. Dia memberi kesan lebih awal, seperti salah satu section telah dimula berkuat kuasa 8 September 2007. Ada satu tu 1 Januari 2012, 1 Januari 2011 dan sebagainya. Mesti ada rasional tersendiri kementerian untuk menyediakan sesuatu yang mempunyai retrospective effect. So saya menuntut penjelasan mengapa section-section ini mempunyai retrospective effect. Akhir sekali Datuk Yang Dipertua, jangan kita sekalipun memandang isu galakan pelaburan ini boleh hidup secara sendiri. Pelaburan maupun galakan pelaburan merupakan satu isu yang perlu dipandang secara menyeluruh. Maka saya memohon penjelasan kepada soalan-soalan saya, dan sekiranya dipantau, dianalisis dan dikaji oleh kementerian mampu membantu menggalakkan pelaburan secara menyeluruh dan bukan semata-mata galakan kosmetik atau galakan atas kertas saja. Kami di Pakatan Rakyat menuntut galakan pelaburan yang menyeluruh dan sempurna. Terima kasih Datuk Tuan Speaker. Salam reformasi. Terima kasih Yang Mulia.